pokok belalai gajah. Clinacanthus nutans atau belalai gajah merupakan tanaman herba yang bagus untuk kesihatan. Tahukah anda, nama belalai gajah diambil disebabkan oleh batangnya yang melengkung bagi menampung berat daun. Batangnya yang berwarna hijau, tegak dan berbentuk silinder. Daunnya berwarna hijau, bersifat tunggal, berbentuk tombak dengan hujungnya runcing dan pangkalnya bulat seperti gajah. Panjangnya antara 8 hingga 12 cm dan lebarnya 4 hingga 6 cm. Bunganya berwarna merah dan berbentuk panicle dengan kelopak memanjang berbentuk tiup 3.5 cm. Semua bahagian tanaman ini boleh juga digunakan. Tumbuhan ini banyak tumbuh di Indonesia, Malaysia, Afrika, Brazil dan Amerika Tengah. Tumbuhan ini juga mengandungi sebahagian biotin seperti glycoside, flavonoid dan sebagainya. Nutrisi yang terkandung dalam daun belalai gajah ialah B1, vitamin B6, kalium, zinc, natrium dan juga kalsium. 8 khasiat daun belalai gajah ialah kaya dengan antioksidan, anti keradangan, anti venom, meningkatkan daya ketahanan tubuh badan, meningkatkan kesihatan buah pinggang, menurunkan kolesterol dan mengekalkan tahap tekanan darah dalam badan, anti diabetes dan juga meningkatkan kesihatan jantung. Cara menanam pokok belalai gajah ialah pokok ini boleh membiak melalui dua cara, sama ada tanaman di tanah atau diletakkan di dalam pasu berisi air. Jika direndam dalam pasu, air rendaman hendaklah kerap ditukar. Sementara, pembiakan melalui keratan batang hanya perlu dikerat dan dicucuk ke dalam tanah. Seterusnya, ia juga tidak boleh terdedah dengan cahaya matahari terus dan sebaiknya diletakkan di bawah teduhan pokok besar atau kain net hitam. Gunakan baja organik atau kompos dan elakkan penggunaan baja kimia kerana daunnya boleh dimakan. Pokok hendaklah disiram sekali sehari, seelok-eloknya menggunakan air hujan dan elak menggunakan air paip kerana dibimbangi mengandungi klorin. Sekiranya ingin menggunakan air paip, pastikan ia disimpan semalaman terlebih dahulu sebelum disiram. Pokok ini juga terdedah dengan racun perosak seperti siput babi dan kulit jadi. Cegah atau kurangkan risiko tanaman rosak dengan penggunaan racun organik. Saiz daun yang mencecah 4 cm sesuai dituai dan ia boleh terus dimakan untuk dibuat ulam atau dijadikan jus untuk diminum. Cara penggunaan daun belalai gajah ialah basuh dan bilas kira-kira 10 daun. Selepas itu, masukkan ke dalam pengisar, kemudian kupas apel hijau dan dipotong kecil. Masukkan dalam pengisar, setelah dikisar sehingga lumat, minum segera supaya khasiatnya tidak hilang dan masih segar. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.